Di saluran ini, kami menyediakan maklumat pengaturcaraan yang berguna dengan contoh kod praktikal. Kali ini, kami akan menjelaskan mengenai boleh ubah dan tidak boleh ubah dalam Python. Kami akan menerangkan perbezaan antara boleh ubah dan tidak boleh ubah dengan kod contoh, memberi tumpuan kepada jenis data Python. Mengaktifkan sari kata akan memudahkan pemahaman penerangan kod. Boleh ubah dan tidak boleh ubah merujuk kepada keupayaan objek untuk berubah. Memahami perkara ini membantu dalam mengelakkan pepijat yang tidak dijangka dan pengurusan memori yang cekap. Objek boleh ubah boleh menukar keadaan dalaman mereka selepas dicipta. Jenis data boleh ubah yang biasa termasuk list, di dan kelas yang ditentukan pengguna. Mari kita lihat contoh mengubah senarai. Senarai adalah objek boleh ubah dan elemen-elemennya boleh diubah dengan bebas. Objek tidak boleh ubah tidak boleh diubah selepas ia dicipta. Cuba mengubahnya akan menghasilkan penciptaan objek baru. Jenis data tidak boleh ubah yang biasa termasuk int dan string. Mari kita lihat mengubah string. String adalah tidak boleh ubah, jadi anda tidak boleh mengubahnya secara sebahagian. Seperti yang anda lihat daripada contoh ini, objek boleh ubah dikongsi melalui rujukan, jadi ia boleh mempengaruhi pembolehubah lain. Sebaliknya, objek yang tidak boleh diubah membuat contoh baru semasa pengagihan semula, meninggalkan nilai asal tidak terjejas. Dalam Python, anda boleh menggunakan fungsi id untuk memeriksa id objek. ID objek adalah serupa dengan alamat memori. Seperti yang ditunjukkan, objek baru dicipta untuk jenis tidak boleh ubah, manakala jenis boleh ubah diubah di tempat. Apabila luluskan objek yang boleh diubah kepada fungsi, data asal mungkin diubah. Mari kita lihat contoh fungsi yang mengubah senarai. Seperti yang ditunjukkan, senarai asal yang dihantar kepada fungsi telah diubah. Sebaliknya, cuba untuk mengubah objek yang tidak boleh diubah mengakibatkan pembuatan objek baru. Mari kita lihat contoh fungsi yang mengubah nombor Seperti yang ditunjukkan, nombor asal yang dihantar kepada fungsi kekal tidak berubah. Mari kita lihat kes di mana objek yang boleh diubah digunakan sebagai argumen lalai. oleh kerana argumen lalai hanya dinilai sekali sahaja semasa definisi fungsi, menggunakan objek yang boleh diubah boleh menyebabkan kesan sampingan yang tidak dijangka. Dalam contoh pertama, objek senarai yang sama digunakan setiap kali add garis bawah item dipanggil. Apabila add garis bawah item 2 dipanggil kali kedua, nilai 1 yang telah ditambah sebelum ini masih ada dalam senarai menghasilkan 1 2. Dalam contoh yang diperbaiki, nan digunakan sebagai nilai lalai dan satu senarai baru dicipta di dalam fungsi jika argumennya ialah nan. Ini memastikan senarai baru dicipta setiap kali fungsi dipanggil, jadi keputusan terdahulu tidak menjejaskan panggilan yang seterusnya. Elakkan menggunakan objek boleh ubah seperti senarai atau kamus sebagai argumen lalai. Sebaliknya, gunakan nan dan inisialisasi mereka di dalam fungsi. Ini adalah amalan terbaik yang asas dan penting dalam Python. Untuk memahami secara mendalam pembolehubah dan jenis data Python, adalah penting untuk memahami perbezaan antara yang boleh diubah dan tidak boleh diubah. Memahami ciri-ciri ini membantu anda mengelakkan tingkah laku yang tidak disengajakan dalam kod anda dan menulis program yang lebih teguh dan mudah dibaca. Kod sumber untuk video ini boleh dimuat turun dari laman web rasmi. Jika anda suka, sila lawati URL dalam deskripsi untuk membantu pembelajaran anda. Terima kasih kerana menonton sehingga akhir. Jika anda menikmati kandungan saluran ini, sila pertimbangkan untuk melanggan.